Hari ini dalam series Mak Salleh Cari Makan Selangor, Riz nak makan satu makanan yang bukan makanan tradisional Selangor tapi memang terkenal terutamanya di kawasan Kuala Selangor ni, iaitu belangkas. Betul, Riz nak masak dan Riz nak makan ni. Nak tahu macam mana? Jom lah kita masak. Ada ke cerita ke sejarah kenapa orang makan belangkas ni sebenarnya? Belangkas ni setahu saya dia ada dua jenis lah. Okey. Jadi orang minat dengan telur belangkas. Dia walaupun dia ni besar, yang ni kecil, tapi dia ni tetap ada telur juga. Dia bukan yang jantan tapi betina juga. Yang ini pun betina juga. Dua jenis ni betina. Kalau jantan tak boleh lah? Tak boleh. So dia macam tak ada isi, dia telur tak ada telur. Okey. So kita makan telur dia lah? Ya, telur belangkas. Masak macam mana? Bakar ke? Gulai Belangkas, ke? belangkas ni kalau di sini saya cuma ada buat masakan masak lemak, Okey. sambal, Okey. tumis cili padi dan bakar. Dia memang dari laut lah ni? Dari laut. Bukan air tawar? Bukan air laut. Kalau dalam bahasa Inggeris, kita panggil dia horseshoe crab. Tapi bukan ketam kan? Dia bukan memang ketam. belangkas lah. Ya, belangkas. Itulah. Selalu belangkasnya dia dua ekor, pasang. Okey. Yang jantannya kecil. Kalau yang jantannya kita tak akan ambil. So tak ada telur lah? Tak ada telur lah. So kita makan betina lah? Yang betina saja. So yang ni kita tinggal nak siang dan masak? Okey, betul. Kita Boleh? akan siang dia. Macam mana kita nak siang ni? Nak motong dia, kita boleh mulakannya. Boleh. Okey, Ya. boleh. Okey. Kita tengok. Cara nak Pilih potong lah, belangkas ni, kita akan potong yang tajam ni dulu. Okey, gitu ya. Okey. Okey. Buang ekor dia. Okey. Keras kan dia? Keras, kulit dia keras. Yang tengah ni selalunya dia ada najis dia. Jadi kita akan buang. Tapi okey, nampak. Sekarang ni tak ada. Dia punya najis dia tak ada sebab dia dah lama terendam dan dia bersih. Buang sendirilah. Dah ada. Jadi yang tengah ni pula. Yang tengah ni dia ada yang jenis boleh dikatakan kalau kita makan dia akan kita mabuk. Kita tak boleh makan dia yang ni. Yang benda. Yang ni. Okey. Tu apa? Dia ni kalau kita makan benda ni kita rasa pening kepala lah. Pening kepala lah. Mabuk laut lah kata. Okey. Sebelum dimasak dia kena buang. Ya, saya tahu. Okey. Okey. Dah. Lepas tu kita potong lagi sekali. Potong lagi dulu. Okey ya. Telur semua dah. Ui. Ya. So ni kita boleh tengok yang biji-biji semua ni ada telur dia. Sepanjang depan ni sampai ke belakang memang ke penuh. Kiri kanan penuh Dengan telur saja. belangkas tu. Telur saja. Okey. Memang sedap kalau dibuat masak lemak. Okey. Okey, saya potong lagi. Tidak pun kita potong yang ini saja ke? Kita potong semua. Boleh? Okey. Kita tengok tadi betapa kuat dia kena potong tu sebab dia punya shell tu memang keras lah. Tapi inilah telur belangkas ni dekat sini. Kalau orang suka minum boba teh yang ada biji-biji kecil tu, yang pop-pop ke apa, sebenarnya itu telur belangkas lah, sama lah ni. Selepas ni cara masak macam contohlah kita nak masak lemak cili api yang sama cuma kita letak belangkas lah. Ya. Belangkas ni perlu direbus dulu. Oh, kena rebus dulu lah. Rebus dulu, ambil isi dia. Direbus dulu. Okey, baru kita rebus. Ni air kosong. So kita memang kena rebus dia dulu lah. Rebus dulu. Kalau kecil macam ni? Yang kecil ni sebenarnya dia bertelur juga. Sebenarnya kita nak tahu belangkas ni bertelur daripada ni dia. Daripada sini dia. Okey. Dia bertelur. Faham? Ni betina lah, tanda dia betina. So jadi kalau dia tu maksudnya ni penuh dengan telur lah. Telur lah. Kalau kita cek. Macam tu lah. Ya. Dia tetap ada telur.
telur dia. Ni lagi kecil kan sebab Dia belangkas kecil. ni lagi kecil lah. Belangkas padi ataupun dia panggil belangkas kacang. Ada orang bila tengok dia rasa geli sikit kan. Bila first time abang makan, bila kecil rasa geli ke memang dah biasa lah dari dulu lagi? Saya dah biasa sejak dari kecil-kecil lagi. Okey. Saya biasa ikut bapa saya menjala ikan di okey. kuala-kuala lah. Okey. Dia ni kalau air pasang, dia akan ada di tepi-tepi pantai tu. Okey. Dia berbuih-buih tu, selalunya dia jantan betina. Kalau jantan betina tu, memang yang betina tu selalunya bertelur lah. Okey. Satu soalan saya ada. Okey, apa dia? Macam mana dapat idea untuk jual belangkas? Okey, idea saya pada mulanya daripada Kota Tinggi. Johor. Saya dulu saya pergi ke Kota Tinggi. Saya ada nampak kedai belangkas masak di Seri Mahkota. Okey. Jadi saya balik ke Sekinchan. Saya tahu di Sekinchan ni memang banyak belangkas. Jadi saya cuba komersialkan belangkas ni untuk pelanggan saya pula. Okey. Macam mana sambutan orang dengan belangkas ni? Sambutan belangkas ni sebenarnya memang ada terbaik lah. Sebab tanpa belangkas ni kita akan ada kekurangan. Sampai satu pelanggan tu dia tak dapat belangkas, dia menangis. Menangis? Ya, sebab dia mengidamkan belangkas. Jadi dia cari belangkas sampai dari Melaka dia datang sampai kemari. Oh wow. Mencari belangkas katanya. Oh wow. Bila sampai saya tak ada stok belangkas. Itu dia menangis lah. Menangis saja. Macam mana rasa dia? Dia macam ketam ke, macam ikan ke? Dia ada rasa sedikit rasa ketam. Isi dia. Tapi nanti Riz boleh cubalah. Boleh cuba. Lepas kita masak nanti boleh cuba. Okey, so kita nak masak ni apa kita nak buat? Okey, mula-mula kita akan masukkan serai dan daun kunyit. Okey. Ya. Lepas tu kita akan masukkan tomato. Sikit. Tomato kita boleh habiskan lah. Tomato. Okey. Lepas kita masukkan santan. Okey. Satu yang Riz sedar tadi bila dia tengah rebus, air dia dah jadi biru sikit sebab darah belangkas ni memang biru kan? Ya, betul. Belangkas ni warna dia ada biru-biru sikit. So air tu dah jadi macam warna biru lah sikit dah. Tapi ni dia akan jadi kuning lah. Kuning lah. Masak lemak. Nama jadi masak lemak dia dari kuning lah. So kalau kita makan belangkas ni, dia ada macam khasiat ke, ada health benefit kalau kita makan? Kalau ikut dalam wawancara sebelum ni saya pernah dengar dia kata belangkas ni boleh mengubat penyakit kanser. Okey. Itu yang saya dapat tahu gitu je lah. So memang tapi tak pastilah saya nak kata betul tak betul. Tapi itu yang saya dapat berita daripada ada macam petua tu, ada benda tu kan. Tapi setahu saya lah, memang darah belangkas ni yang warna biru tu memang dia pakai untuk ubat. Boleh buat ubat ya. Dia macam ada tempat dia memang akan ambil darah dari belangkas tu untuk buat ubat. So ada sesuatu dalam darah dia memang ada khasiat tu kan. Daripada darah dia. So ni kita letak garam sikit. Okey. Garam sikit. Dah sedikit perasa. Okey. Okey. Tunggu dia mendidih sikit. So ni kira dah siap dah? Dah siap dah. So kita nak bagi dia mendidih sekejap. Okey. Tapi memang kira dah masak lah. Sudah masak. So kita nak makan yang belangkas masak lemak dengan bakar. Okey. Boleh kita tengok dia tengah bakar tu? Untuk bakar pula. Okey, jom. Ini perlu gasuk kita. Kita perlu bakar dia begitu saja supaya dia lebih rasa ori. Okey. Kita tak nak siang dulu, kita bakar siang. Okey. Tunggu dia masak. Telur dia lah makan masak dalam dia kan? Kita kena potong depan dia, tujuan dia supaya air yang ada dalam ni dia akan keluarkan. Okey. Macam tu lah. Ya. Nampak asap keluar kan? Okey. Di belangkas ni dia macam tadi juga. Kita akan tengok dia. Wow. Itu dia. Okey, nampak semua telur tu. Nampak isi dia. Warna yang ini tu kita perlu buang. Yang tu yang boleh yang kata memabukkan ni. Okey. Yang tu memang tak boleh makan lah. Yang tak boleh makan.
Kalau kita kena makan nanti kita pun mabuk juga. Mabuk laut sama. Kita potong lagi. Ni dia yang dikatakan beracun tu. Jadinya kita perlu buang dia. Lepas tu kita bakar lagi. Okey, supaya bakar lagi dia lah. air dia supaya dia kering. Okey. So itulah dia belangkas. Bukan sahaja Riz nak makan, tapi Riz nak makan masak lemak dan juga belangkas bakar. So yang ni dah siap bakar ni. Dah siap bakar. Yang masak lemak tu dah siap, so tinggal nak makan. Okey. Inilah menu yang istimewa Riz. Pada petang ni kita ada belangkas masak lemak dan juga belangkas bakar. Jadi walaupun kedai ni nama dia Farida Menterang Bakar, juga ada hidang belangkas macam ni. So Riz tanya, tadi memang kalau masak lemak itu satu cara lah boleh nikmat rasa belangkas ni, dan bakar tu lagi satu cara kita boleh makan. Yang ni memang dah ada kuah dia, tapi yang bakar tu kita ada sos lah, so kita cicah semua ni. Kena bagi tahulah Riz tak pernah makan belangkas, so tak tahu macam mana nak makan. Tadi tanya abang tu, dia cakap untuk yang ni kita kena cari bahagian yang ada telur dalam. Sebab bila kita masak lemak macam ni, dia memang siang sebelum masak, so kita tengok bahagian ni memang nampak telur dalam tu, so kita ambil yang tu kita makan. Untuk bakar tu kita buka je, kita ambil telur dari tengah tu. Dan belangkas ni kita hanya boleh makan yang betina lah, sebab kita makan telur. Inilah dia belangkas. Riz dah cakap banyak, rasanya semua penonton nak tengok Riz makan belangkas ni. So marilah kita mula dengan masak lemak. Jom. So inilah rupanya telur dia. Nervous lah ni Riz. Okay, so kita ambil sikit ni. Jom kita makan. Bismillah. Satu yang terkejut sikit, dia punya telur tu dia bukan lembut sangat, dia ada tekstur dia sikit. Macam bila kita contohlah makan telur ikan ke kaviar ke apa, kalau ikan asam pedas yang ada apa, telur ikan mayong tu semua dia lembut bila makan. Tapi belangkas ni dia macam keras sikit dia punya telur tu bila kita makan. Rasa dia mungkin sebab dia masak lemak, ada tekstur, ada rasa berlemak sikit, tapi tekstur tu surprising lah. Riz ingat dia lembut, tapi dia memang ada tekstur dia. Dan mulut Riz dah penuh dengan telur-telur belangkas ni. Tapi sedap masak lemak. Kuah tu berlemak, tapi tambah juga berlemak. Belangkas tu, lemak belangkas tu memang bukan macam mana-mana makanan yang lain Riz pernah makan lah ni. Kita dah cuba masak lemak 2-3 suap dah. Ni yang kita nak cuba. Kita nak cuba belangkas bakar. So, apa yang specialnya bila bakar? Tengok ni, kita buka. Wow, okey. Tengok semua dalam tu telur belangkas ni. Tengok semua ni dah bakar macam ni, kita boleh ambil je. So kita tengok ni sebenarnya dia penuh dengan isi, penuh dengan telur dia semua. Kalau makan bakar macam ni, kita boleh makan ni terus lah, tapi Riz nak cicah dengan sos cili dia. So ni belangkas bakar. Jom. Tekstur tu masih sama, masih yang ada tekstur tu, rasa lemak sama. Cuma ni dah tambah sikit rasa asap, aroma asap tu sebab dia bakar tu. Macam kita makan apa-apa yang bakar, dia ada aroma lah sikit, yang rasa asap tu sikit yang sedap bagi Riz, dan memang kena dengan sos cili ni. Belangkas ni dia ada rasa manis sikit, tapi bagi Riz dia lebih kepada lemak lah. So kalau ada sos macam ni, dia dah tambah rasa manis tu. Menarik juga makan belangkas ni bila dia masak dengan betul, masak lemak, bakar macam tu, dan bila kita makan tu sebenarnya sedap, dan dia memang ada rasa tersendiri lah, macam lemak-lemak tu semua, tekstur dia semua tu. Jadi Riz nak jemput lah penonton semua yang mungkin ada orang suka belangkas, nak mengidam belangkas tu, boleh datang dan makan. Dan mungkin untuk orang yang tak pernah makan tapi nak rasa, bolehlah datang dan makan belangkas ni. Harga dia kalau ambil satu ekor bakar macam ni, harga dia RM25. Kalau ambil masak lemak macam ni, satu ekor juga, harga dia RM35 lah, sebab dia kena masak lebih sikit macam ni. Okay, jadi boleh datang ke Farida Menterang Bakar dan cuba menu belangkas dekat sini. Riz recommend ambil bakar, baru kita boleh dapat rasa belangkas tu sendiri. Tapi kalau suka masak lemak,
pun boleh. Jangan cakap restart aja, memang datang sini rasa sendiri. Tapi rasanya itu sahaja untuk episod hari ini. Terima kasih semua tengok. Terima kasih yang dekat rumah bagi sokongan Riz. Riz boleh makan, boleh makan. Tapi itu saja, jangan lupa subscribe dan kita akan jumpa pada episod seterusnya. Bye-bye.